akan meranduk nih. Tuh nampak. Nampak dah. Nampak dah sikit. Nak apa tu? Ush. Apa ni? Cik lambat ke ni? Sah. Ikan saiz. Besar ni. Macam sekilo lebih. Wujud guys. Saiz kasar wujud. Dekat sikit ni. Hop.
Guys, 2 kilo ni. Tak sia-sia bawa set heavy. Heavy silencer. Tak sekilo lebih, 2 kilo. Koyak mulut. Dia tahan sas ni.